Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar kepada sahabat-sahabat semua? Bertemu lagi kita di Syuk DIY channel. Okey, hari ini hari Jumaat, penghulu segala hari. Marilah kita bersama-sama mengucapkan selawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu adalah salawat Ibrahim. Kita baca semasa tahiyat akhir dan salawat Ibrahim ni adalah sebaik-baik salawat. Yang mana kalau kita nak seafdal salawat ialah salawat Ibrahim. Okey, hari Jumaat ni banyak amalan sunat yang kita boleh buat dan ramai orang tahulah. Dan yang paling kita kena banyak buat ialah salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda merupakan kita punya ikon, idola. Dan sesiapa yang lagi banyak selawat kepada baginda, insya-Allah nanti akan bersama-sama di akhirat, di syurga yang kekal abadi. Satu selawat, satu kali kita berselawat, Allah akan selawat kepada kita 10 kali. Dan ada hadis, sahabat bertanya, lagi maknanya saya tak hafal hadis tu, tapi jika kita selawat sepanjang hari lebih baik. Masya Allah, tabarakallah. Okey, setakat itulah perkongsian sedikit saya. Walaupun sikit, harap ia sampai dan boleh memberi manfaat kepada sahabat-sahabat semua. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.